Sempena majlis hari ini, sebentar lagi saya akan melancarkan skuad keluarga Malaysia yang menyaksikan penyelarasan semua mekanisme penyampaian bantuan untuk rakyat yang memerlukan di seluruh negara di bawah satu jentera. Skuad keluarga Malaysia ini akan diterajui oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Ia merupakan kolaborasi pelbagai agensi di bawah kementerian berbeza, pihak swasta dan pertubuhan-pertubuhan kerajaan atau NGO. Bagi pelancaran hari ini, seramai 10,000 skuad anggota skuad keluarga Malaysia telah bersedia untuk digerakkan ke segenap pelosok negara bagi membantu rakyat yang terkesan ekoran pandemik. Jumlah ini dijangka bertambah apabila lebih banyak kementerian dan agensi serta sukarelawan keluarga Malaysia mendaftarkan diri. Bagi memastikan idea keluarga Malaysia ini, setiap kementerian dan agensi kini sedang giat mengenal pasti produk yang bersesuaian untuk diangkat menjadi sebahagian usaha membantu rakyat.